After that, you do. Eh, Abby. Ayah ada, jangan takut. Ayah! Mami. Adik. Adik. Adik, mami. Adik. Mami. Adik. Adik. Amma, come. Bisa adik. Amma here. Come. Sini. Amma here. Your hand. Amma, come. Bisa kakak. Sini kakak swim with adik. Together. You don't splash. Adik kan tengah air dekat betul. Adik. Hello. Adik. Be careful. Wah, adik so happy.